kenyang sangat ke sampai tak boleh bergerak? Eh, cepat. Nanti lambat nak pergi terawih. Yelah, Alia ni. Kita kan dah janji dengan kawan-kawan kita nak pergi terawih sama-sama. Dah. Jangan makan banyak sangat. Bang, corner ikut tak, abang? Corner? Alia nak pergi corner mana? Ish, corner. Corner ni kawan baru Alia kat sekolah. Dia tu ada abang. Abang dia pula, Cameron. Diorang tu dalam Mat Salleh. Mat Salleh? Ling! Cepat sini, Ling! Ada apa? Ryan dengan Felicia ada kawan baru. Mat Salleh, you. Ya? Felicia? Ryan? Diorang tinggal mana? Diorang tinggal di kawasan kejiranan kita, tau. Ya. Mak diorang Melayu, tau, Daddy. Diorang puasa macam kita, tau. Jom pula diorang datang kat sini makan kat rumah. Mami boleh masaklah masakan orang putih. Mami masak beef lasagna. Dengan pizza margarita. Pizza margarita? Oh, please. Tak main pizza lasagna sebagai ini semua, okey? Kita kalau nak jemput orang datang, kita kena hidangkan makanan yang atas. Alia, pinjam. Okey, beri putih aku yang boleh masak. Ni. Scaloppini. Ini satu ni, apa ni? Entrecote. Entrecote. Phew. Macam-macam sebutannya, bang. Sebab tu. Apalah ibu ni. Nak sebut menu je dah susah. Belum nak kena masak. Yelah, ibu. Masak je lah. Lontong ke? Mie rebus ke? Ayam goreng. Nasi ayam penyet ibu pun. Sedap. Bolehlah kita kenalkan diorang dengan masakan Melayu. Mana boleh masakan Melayu? Lidah Mat Salleh ni, dia sensitif, tau. Lidah Mat Salleh tak boleh makan pedas-pedas. Kevin dah mesej dah? Diorang dah tunggu dekat bawah. Okay, mari Syah. Dah tunggu. Daddy, kita jumpa Daddy dekat masjid nanti, okey? Yelah. Jalan baik-baik, Okay. Acukkan Daddy Saf, kita ambil yang depan. Memandangkan kita raya tahun ni nak sambut dengan Mat Salleh, kan? Apa kata kalau kita pasang lampu kelap-kelip, bukan kat luar rumah aja. Kita pasang sekali dalam rumah. Dapur-dapur bilik air ni keliling meja semua, Ling. Biar berseri-seri rumah kita Mat Salleh tengok. Ling, awak ni macam-macam lah. Kalau awak nak rumah kita ni berseri-seri, senang aja. Awak kemas. Rumah kita ni dah macam tukang pecah. Macam apa tu? Pirate of the Caribbean. Sebab... Ling, you memang tau, you like to burst my bubble. Dahlah, okeylah, I kemaslah. Bukalah radio, ada lagu raya ke, siapa tahu. Ada ke?
strategi kita. Oh, okey. Kamu jangan risau, Alia. Saya ada plan. Selalu pada hari tahun ni, kan? Cikgu gembira lihat semangat awak semua yang gigih kumpulkan duit. Cikgu pasti sumbangan hari raya itu nanti akan berikan sinar harapan kepada kawan-kawan awak yang kurang berkemampuan. Tak kira tua atau muda, miskin atau kaya, semua orang harus bergembira di hari raya. Ya, tadi awak cakap awak ada plan. Plan apa? Oh, baguslah kalau cikgu ada di sini. Cikgu, apa kata kita buat persembahan mini? Boleh meriahkan lagi besar hari raya kita? Boleh juga. Yeah.
Saya suka persembahan awak dan rakan-rakan awak tadi, Felicia. Bagus. Terima kasih, Cameron. Kalau awak nak, saya dan Alia boleh ajar, kan? Tak apa. Saya dan Connor pernah belajar tarian Melayu. Tak sangka, ya. Orang putih pun minat menari tarian Melayu. Yeleh. Persembahan tadi awak cakap bagus. Hey, awak belum tengok saya menari hip-hop lagi, ya? Tarian hip-hop dah biasa kita nampak. Tapi tarian tradisional macam tadi itu susah kita pendapat tonton. Ah, tak kisahlah. Hey, boys. Showdown time. Siapa dia? Cari yang dihargai, membawa bahagia. Kata kita tercinta, sayang tiada sempadan. Masa berlalu yang hanya ditinggalkan kenangan. Meski bertahan, lebih erat bersama. Ceritamu, ceritaku, jalan beza ketara. Perasaan-perasaan, sesaat ia hadir. Masih bertemu, tak lari laut dari pasir. Ketika kau kesal. Ayah. Oh my, how handsome. Oh, tak payah. Cakap
kawan-kawan kita. Ini Cameron dan Connor. Pandai anak dia dicari Cameron. Kawan. Cameron, Connor. Inilah ibu dengan ayah saya. Hello, makcik-makcik dan pakcik-pakcik. Hai. Kenapa tak bilang ibu yang orang nak datang? Ibu tak siapkan apa-apa. Ibu pun cuma ada lebubur di kesyang. Auntie ada masak noodle goreng. Tak apa, makcik. Kita makan dekat rumah nenek. Nenek dah masak. Nenek dah masak. Nenek kasih ini. Buat susah aja nenek. Betul tak nak buka kat sini? Betul. Kita balik tu. Nak balik dulu. Lain kali kau nak datang, telefon siap-siap. Nanti makcik-makcik ni boleh masakkan le goreng. Kenapa cik buat? Le bubur, le kacang, le lupakan kulit. Memang pun. Balik baik-baik ya, jalan. Kirim salam nenek. Ya? Kirim salam nenek. Bye kawan-kawan. Saya dapat bau daun basil, daun oregano dengan daun thymus. Sebut pun tak betul. You, tak ada pun bau daun pandan kan? Ni masakan orang putih. Sambal goreng. Hakimi, Ryan. Minta maaf kita lambat. Kenapa lambat ni? Semasa ke sini, kami terbaca risalah tentang perjumpaan Hari Raya. Okey, aku percaya. Sempena 1 Syawal, Jawatan Kuasa Penduduk Melayu Kejiranan Bukit Delima akan menganjurkan perjumpaan Hari Raya 2017. Mereka perlukan sukarelawan tau untuk membuat persembahan. Apa kata kita ambil bahagian? Cadangan yang bagus. Bolehlah abang tunjuk kemahiran abang dalam hip hop kan? Awak ni Hakimi, tak habis-habis dengan tarian hip hop awak tu. Ini kan perjumpaan Hari Raya. Jadi kita mestilah buat persembahan tradisional. Tak naklah. Kita kan tinggal dalam zaman moden. Kalau kita buat persembahan moden, mesti semua orang terhibur. Lah Cameron, awak pun dah nampak tarian hip hop kami di sekolah. Cool kan? Cool lah. Memanglah cool. Tapi kenapa awak tak suka tarian Melayu? Tarian Melayu kan awak yang punya. Lagipun tarian Melayu tu sopan sekali. Okey. Kita jangan gaduh. Mari kita buat undian. Siapa yang pilih persembahan tradisional? Angkat tangan. Tengok tu. Cameron dan Connor pun nak buat persembahan tradisional. Hakimi, kalau awak tak nak buat persembahan dengan kita, tak apalah, awak duduk sini dan tengok je. Cameron, Connor, awak berdua nak menari sama? Boleh. Okey, ambil tempat semua. Kita rayakan dengan rasa gembira. Anak
cantikkan lagi persembahan kita. Felicia, kan seronok nak kalah Hakimi dan Ran. Boleh menari sama. Tapi diorang yang tak nak join kita apa? Persembahan kita kan persembahan tradisional, tak moden. Janganlah merajuk Felicia. Lagi ramai, lagi meriah. Kita tanya Hakimi. Ah, yelah, yelah. Hakimi, Ryan, marilah menari sama-sama. Ah, tak nak lah. Persembahan tadi, tak cool je. Eleh. Tak cool atau awak tak tahu menari tarian Melayu? Marilah, Hakimi, Ryan, give it a try. Kimi, kita cuba dulu, okey? Okey, okey. Kalau kau tak suka, kita tak payah join. Marilah. Yelah, yelah, yelah. Awesome. Okey, follow me. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Hakimi, langkah senang macam gitu pun awak tak boleh buat. Peniam awak. Felicia, it's only Hakimi's first time. Ha, tak payah, tak payah, tak payah. Saya tak nak dia rosakkan nanti persembahan saya. Eh, Rai, mari lah. Kalau orang tak nak kita join, buat apa lagi kan kita terhigi-higi kat sini? Serta cikgu. Ha? Hey, kalau awak tak mau ikut serta, beritahu cikgu siang-siang. Jadi kami semua tak tertunggu-tunggu awak. Saya minta maaf cikgu. Awak kasih muka monyok awak tu. Kenapa? Awak takut cikgu marah ke? Dia sedih. Sebab jangan bilang. Felicia ejek dia. Apa ni? Awak merajuk? Dah besar pun. Hai. Lupakan saja tentang Felicia tu. Murid-murid, mari kita hiburkan hati Hakimi. Baik, cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Apa ni, cikgu? Orang tengah sedih, buat lagu sedih. Lagilah orang sedih, kan? Hakimi, Hakimi. Kenapa memilih sangat ni? Cikgu, tukarlah lagu. Ha, giliran saya pula. Kushari, Saif, come on. Eh, cepat sikit, cepat sikit. Cepat sikit. Murid-murid, itu satu pesanan yang baik sekali. Gelar, cikgu. Ala ewa, ewa bulan teraju tiga. Ala ewa bulan teraju tiga. Serta? Eh, bukan saya yang tak mahu. Tapi diorang yang tak nak join kita. Habis tu nak merajuk pula. Hakimi merajuk sebab awak telah jaga mulut. Tak jaga mulut? Oh, maksud awak Felicia tak berhati-hati apabila bercakap? Ya, kata-kata awak telah sakitkan hati Hakimi. Eh, mana ada? Saya cuma bergurau je. Felicia, you've had this friendship for a long time. Don't break it. Hari ni kan hari raya sepatutnya pada hari raya kita tak boleh bersedih-sedih. Betul. Selalunya pada hari raya, kita disuruh untuk minta maaf. Jadi, apa kata awak ambil kesempatan ini untuk minta maaf dengan abang saya? Ayolah, ayolah. Hakimi, awak nak join kami buat persembahan? Ah, tak nak. Sebab saya tak nak rasakan persembahan awak semua. Saya nak minta maaf kepada awak. Saya tidak sepatutnya cakap macam gitu. Yelah, yelah. Felicia, saya pun nak minta maaf. Sebab saya pandang rendah persembahan awak. Tapi kan, kalau bukan kita yang pelihara budaya kita, siapa lagi kan? Betul tak? Eh, tu macam penyanyi tu kan? Oh, ya, Alif Aziz. Dia abang saudara saya. Abang saudara? Abang Alif. Hey, hi Cameron. Hi Connor. Hi, how are you guys? Terima kasih sebab jemput abang untuk sama-sama meriahkan acara kita hari ini. Thank you very much. Sama-sama. Selamat datang ke perjumpaan Hari Raya OYEH 2017. Apa khabar semua? Nama ini, nama
saya, Cik Fuad. Dan ini Cik Sazali. Dan hari ini, kami berdua akan mengacarakan acara pada hari ini. Dan inilah kali pertama kawasan kejiranan Bukit Lima menganjurkan perjumpaan seperti ini. Betul tak, Cik? Betul. Nampak tak? Kanak-kanak ni semua, mereka sama-sama nak memeriahkan lagi satu Syawal. Dan dengar-dengar, ada juga jiran-jiran kita yang nak buat persembahan. Ya kah? Memandangkan Abang Alif Aziz ada di sini, apa kata kita suruh Abang Alif Aziz untuk memulakan acara? Cadangannya baik. Ya. Boleh tak, Bang? Ya, boleh. Silakan. Segala dosaku
hari raya. Hey. Amboi, Cik Sazali. Betul lagu ni lah. Bukan main ligat lagi setiap awak menyari tadi. Ya ke? Ya. Macam mana? Boleh tahan sejuk ke? Boleh, boleh, boleh. Boleh tahan teruk. Walau apa pun, apa kata kita berikan tepukan yang paling gemuruh kepada semua yang telah membuat persembahan pada hari ini. Sampai ke penghujung acara. Sedih ya? Sedih. Tapi sebelum tu, sebelum kita mengundurkan diri, saya rasa macam nak berpantun dah pula. Silalah kalau awak tak malu. Silakan, silakan. Tak malu. Pergi. Kat depan saya kasihkan. Bahasa dan budaya indah sekali. Jaga selalu. Jangan abaikan. Aidilfitri setahun sekali. Salah silap, tolong maafkan. Mestilah. Tapi saya rasa kita semua terhibur dengan acara kita semuanya. Sebagai penutup, kami semua akan buat satu persembahan terakhir. Ya ke? Boleh tak? Boleh. Sehingga kita bertemu lagi pada lain kesempatan, kami ingin ucapkan selamat. Yeah.